bukan dua tuh. Waduh tuh. Kenapa gue jadi sini? Mudah-mudahan nak faham saja bukan jenama. Ada tu, jangan nak kembali ke sini. Faham. Itu mana apa? Kalam. Itu mana ni? Kau faham tak kalam? Itu mana dia? Enfin. Nah, wajah saya ni. Boleh. Kita kalam aku fikir nak berhenti. Griffin Swanjala kupatia kitabu tatumia katika masomo yako kazi ya ziada. Tumpigie makofi na Madison Wekesa kwa kutunuku hiki kitabu tatumia kwa sababu ya kudurusu. Mungu akubariki.